Assalamualaikum dan selamat sejahtera buat sahabat-sahabat yang suka gardening. Kalau anda suka tentang tanaman-tanaman liar yang boleh diangkat menjadi tanaman lanskap yang cantik, jangan lupa like, share and subscribe channel kami Sharifah Hashim. Kami ada beberapa pokok tanaman liar yang sangat cantik. Contohnya seperti kiambang, keladi bunting dan juga colok cina. Colok cina ni sangat cantik dijadikan tanaman pagaran. Kalau nak tahu tentang colok cina, jangan lupa like, share and subscribe konten kali ini, iaitu Calathea ataupun tomato kukus. Jom kita layan. Ada sahabat-sahabat yang bertanya, Calathea boleh tinggi sampai berapa kaki? Berapa kaki adalah defend kepada penyiraman dan pembajaan. Kalau baja banyak sampai 6 kaki, 7 kaki pun boleh. Tapi dekat rumah kami, kami sentiasa maintain supaya tak lebih daripada ketinggian rainbow slippers. Kalau macam ni, nampak? Ni kekangan waktu hari tu dah naik lebih pada rainbow slippers. Ni akan dipotong. Ini rainbow slippers. Ini yang dah sempat potong, ini belum sempat potong. Yang ni yang dah dipotong. Kita tengok dalam ni, ni ada batang-batang kering. Kalau nak cantik, kalau kita jadikan tanaman pagaran, make sure kita buang lah. Sebab nanti dalam, kalau kita nampak serabut, nampak tak cantik. Warna-warna kuning ni, serabut. Dia sebab kalau dah kering, senang je cabut. Tak payah potong pun. Macam ni, semua cabut. Kalau macam ni, bukan sebab sakit ya. Ni sebab dah tua dah ni. Dia dah jadi tak cantik dah. Kalau macam ni, make sure potong. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hampa dah tengok kan tadi kan pasal Calathea tadi. Ha, kat rumah hampa tanam macam mana? Dalam basu ke atas tanah ke? Kami ni buat pagar. Ha, orang kata tanam sebagai tanaman pagaran di pocket garden. Kalau hampa suka dengan konten yang kami buat, hampa jangan lupa sedekahlah 1 subscribe. Supaya boleh jadi penyuntik semangat untuk kami nak buat lagi konten-konten yang menarik berkaitan laman untuk dikongsi dengan hampa. Nah, jangan lupa lah 1 butang subscribe, bagilah semangat. Ah, okey, terima kasih semua.